Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, manusia dibangkitkan nanti di hari kiamat dalam keadaan bertelanjang, dalam keadaan lengkap tubuh badannya. Maaf cakap bahagian yang dikhitan daripada manusia akan kembali seperti sedia kala. Yakni tak ada yang tertinggal daripada tubuh badan manusia. Kata Siti Aisyah mengatakan, bagaimana dengan aurat wahai Rasulullah? Yani orang dibangkitkan tanpa sehelai kain menutup tubuh badannya. Wa auratah, macam mana dengan aurat wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, wahai Aisyah, situasi pada waktu itu dahsyat sehingga orang tak terfikir nak tengok aurat orang lain. Coba orang di atas muka bumi, kalau kita tengok kan dekat YouTube apa semua dalam keadaan gempa umpamanya. Orang tak sedar apa dia buat. Ada yang lompat daripada tingkap, yang keluar pakai baju tidur, ada yang keluar daripada bilik air tak berpakaian. Ya, subhanallah. Masa itu orang tak ada pikir apa yang berlaku kepada dirinya. Lah tengok walau apa masing-masing pikir nak selamatkan diri. Itu baru di dunia. Di akhirat jauh lebih dahsyat. Katanya tak akan ada siapa terfikir mengenai hal itu. Kata baginda Rasulullah SAW. Semua dikumpulkan. Tak terlepas besar, kecil, laki-laki, perempuan dikumpulkan di satu padang. Dzalika wa dzalika yaumun masyhud. Pada ketika itu hari yang disaksikan perbuatan manusia didedahkan. Yauma tublas sarair. Hari itu hari didedah segala rahasia. Perbuatan manusia di dunia yang tidak diketahui oleh orang, yang sembunyi, yang dilakukan senyap-senyap, atau tak terbukti kesalahan atau perbuatannya di dunia, nanti di akhirat dibuka. Yang tengok bukan orang yang hidup di zamannya, tapi semua daripada zaman Nabi Adam sampai akhir zaman. Hidup di kurun abad yang ke-20, yang tengok daripada zaman Nabi Adam sampai kurun yang akan datang semua nampak. Betapa malunya seseorang terdedah perbuatannya yang di dunia tersembunyi, tak terdedah di akhirat dibuka. Kecuali orang dirahmati oleh Allah. Walihada dikatakan wadzalika yaumun masyhud. Hari itu hari disaksikan. Yakni semua perbuatan manusia terbuka dan terdedah disaksikan oleh semua orang. Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud. Kami tidak menunda berlakunya hari kiamat, melainkan kami menentukan bila itu akan berlaku. Yakni jangan terburu-buru. Sudah ada waktu yang Allah tentukan yang hanya diketahui olehnya. Jadi tak perlu untuk bertanya hari kiamat itu bila. Yang perlu adalah apa yang dipersiapkan oleh kita kalau hari kiamat tiba dengan mengejut. Kalau fil hadis dalam athar dinyatakan tidak ada binatang itu, melainkan setiap hari Jumat takut kalau hari itu berlaku hari kiamat. Kecuali manusia yang tak takut. Binatang kalau tiba hari kiamat risau, takut hari itu berlaku hari kiamat. Faham dong? Manusia zaman sekarang tidak dia cari hari kiamat. Apa tandanya? Ini nampaknya gempa ini. Nanti akan keluar itu awan hitam tuh nanti akan berlaku. Imam Mahdi mungkin bulan depan dia akan keluar nanti. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tanda kiamat paling besar diutusnya Rasulullah SAW. Baginda bersabda, bu'ithtu ana was-sa'a kahadain. Saya diutus oleh Allah antara saya dengan hari kiamat macam ni, kata Nabi. Macam ni dah. Kurang dekat apa jarak antara jari ini? Sekarang berlalu berapa? 1400 tahun lebih daripada bi'tsahnya Nabi Muhammad SAW. Kita bukan bermakna memandang hari kiamat itu jauh atau dekat. Hari kiamat pasti akan terjadi dengan diketahui masanya bila oleh Allah. Yang perlu dilakukan adalah persiapan untuk berhadapan dengan hari kiamat. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, kiamat itu bila? Kata Nabi, apa yang kamu persiapkan?
Soalan Nabi itu adalah soalan irsyad, soalan petunjuk, soalan nak bagi tahu apa patut kamu lakukan kalau hari kiamat terjadi. Dia mengatakan, aku tak banyak amal kecuali aku penuh cinta Allah dan Rasulnya. Kata Nabi, itu sudah amal, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Kata Nabi SAW. Bil hadis dinyatakan, kalau kamu megang benih untuk ditanam, kiamat berlaku di hadapan, di tangan kamu ada benih, tanam itu benih. Kiamat berlaku bila nak petik buah daripada tanaman itu? Intinya bukan petik buah daripada apa yang kita tanam, tetapi tugasan di atas muka bumi ini selagi masih ada peluang untuk beramal, hatta menanam, tanam. Karena yang dilihat itu dalam menanam pada amal baiknya. Nawaitunya apa? Bukan kepada hanya menunggu buahnya sahaja. Paham dong? Kalau ada seorang dulu dia lalu di satu sawah atau ladang. Ada orang tua, dia tanam. Tanaman ini akan mengambil masa bertahun-tahun untuk buah. Ada orang lalu di situ. Hai orang tua, apa yang kamu tanam? Kalau tanam pokok ini. Orang tua, ini tanaman ini kan bertahun-tahun nak tumbuh dulu, nak berbuah. Engkau punya usia sudah tua, tak akan sempat engkau nak tengok tanaman ini berbuah. Katanya, orang-orang dahulu tanam, kami yang menuai. Tanaman orang dulu. Aku tanam ini untuk didapat oleh generasi yang akan datang. Ada tak semua orang menanam menunggu buahnya. Ada kalanya orang lain yang memanfaatkan buah tersebut. Intinya berusaha selagi ia mampu dan ada peluang.